sempena sambutan Hari Keputeraan Rasmi yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, Baginda dan Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah berangkat ke istiadat mengarak panji-panji yang di-Pertuan Agong di Dataran Pahlawan Negara Putrajaya. Istiadat sembah ikrar tak sedia oleh Angkatan Tentera Malaysia ATM kepada Seri Paduka selaku pemerintah tertinggi ATM. Keberangkatan tiba pasangan diraja di Dataran Pahlawan Negara tepat 8.30 pagi tadi disambut dengan nyanyian lagu Negaraku bersekali dengan tembakan kehormatan 21 das oleh 41 bateri istiadat Regimen Artileri Diraja. Lima panji-panji yang diarak melibatkan panji-panji Regimen Askar Melayu Diraja, Regimen Ranger Diraja, Kor Amo Diraja, Tentera Laut Diraja Malaysia dan Tentera Udara Diraja Malaysia. Turut hadir pada istiadat yang julung kali diadakan di Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan itu ialah Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansur.